Terima kasih eh. Okay, no problem. Cuma saya nak tanya, payment beliau boleh clear? Jangan risau. Office cakap 2 minggu settle. 2 minggu eh? 2 minggu. Terima kasih. Hello, boss. Hi, hello. I confirm pinjam sama you. Nanti you terus bank in duit pada I. Okay, kawan. Boleh punya. Nombor yang anda dial berada di luar kawasan. Nombor yang anda dial berada di... Bos, macam mana ni? Budak-budak dah bising dekat luar tu. Gaji tak masuk-masuk. Along pula tak habis-habis buat kacau. Sesungguhnya riba itu haram. Allah Subhanahu Wa Taala mengisytiharkan perang kepada mereka yang amalkan riba. Terjerat halong, dapatkan bantuan PPIM.